Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugador TV. Okay guys, review kali ni adalah untuk Champions League semi-final. Kesiannya sayang ni Zek tak ada. Bukan sebab dia tak mau main ke apa, sebab sekarang ni waktu balik kerja dia tengah sangkut dalam jam. Aku rasa orang KL semua tengah kalut balik Penang ke apa kan. So dia terperosok sekali kat dalam jam orang nak balik kampung tu. Dia tak sempat kot nak main recording hari ni. Kami nak buka besar. Sebab kami kena start recording dulu lah. Kalau dah video pun tak ada. Okay, sebelum kita start jangan lupa untuk subscribe dulu. Target kita adalah untuk reach 35k sebelum raya. Memang tak sempat lah raya lagi apa hari. Bagi sempat. Tak tahu aku sempat, tapi raya daripada kita buat business pula tak sempat. Okay, tolong subscribe channel Jugador TV at least kita dapat 34.6 ke 34.7 ke. So subscribe. Okay, aku nak start dengan game Liverpool lah sebab dia baru fresh kan, lawan semalam Liverpool versus Villarreal. Aku rasa fixture yang tak sesusah yang macam kita expect sebelum ni. Semua kita predict Liverpool versus Bayern Munich, Liverpool versus Bayern Munich, tapi tengok Villarreal yang advance masuk kan. Aku rasa Liverpool dah selangkah kaki ke final kot. Sebab aku tengok balik past 7 fixtures Villarreal ke kan dalam Champions League ni, dia tak pernah skor lebih daripada 2 biji. So semalam Liverpool dah skor 2 biji. Memang aku rasa mountain to climb lah untuk Villarreal ni skor. And against Bayern Munich pun first leg sebiji, second leg sebiji kan. So komen sikit on performance Liverpool. Rasa mereka dah deserve ke final. Ui, sangat-sangat deserve lah. Tengok performance semalam, aku rasa every 3 minutes lah at least ada attempt of goal daripada Liverpool lah. Aku rasa Liverpool dia on another level lah sekarang, bukan nak kata. Sebab by May hang dah still push untuk quadruple, 4 bela dah menang 1 bela, and hang still fight untuk 4 bela, and dengan lebih kurang personnel yang sama hang pakai, tapi still tak ada injury, tak ada drop in performance. Aku rasa tu macam trade untuk bakal pencipta sejarah lah bagi aku kan. Kalau hang tengok dulu-dulu pun adalah hang akan menang last minute lah apa semua yang tu lah tim. Kali ni aku rasa Liverpool ada drama benda tu kan tau. Aku rasa nanti mereka boleh buat miracle dekat end of the season, mungkin menang 2 lagi 3 lah, create another treble. Aku rasa Liverpool super semalam. Hang tengok Mane main, Salah main, non stop attacking lah daripada Liverpool. Tapi fun fact lah, Villarreal masa first half mereka paling banyak pass attempted dekat final third, tapi semua tu by long ball lah kan. Yang tu Villarreal aku memang set up game semalam tu hanya untuk main counter attack. Sebab hang tengok, in fact Van Dijk sampai aku rasa main lebih kurang nombor 8 lah, punya lah depan dia main lah. And in the end tapi plan Unai adalah untuk contain Liverpool dan cuba nak attack in terms of counter attack. Kalau dapat skor, tapi yang penting contain Liverpool. Tapi mereka tak dapat contain, dan Liverpool skor dulu, Henderson. Sayang lah, Villarreal tu defend elok lah, tapi gol Henderson tu macam flu sikit. Keeper silap keeper. Kalau keeper tak touch tu aku rasa tak masuk pun, tapi sebab dia touch masuk, and Liverpool dapat gol kedua tu, aku rasa end of Champions League tie ni lah untuk Villarreal. Kecuali lah masa main dekat Villarreal nanti mereka go all out attack, tapi bila mereka go all out attack, Liverpool lagi banyak chances untuk skor. And sekarang ni Liverpool aku paling impress kali dengan Thiago Silva. Aku rasa Thiago Alcantara. Aku rasa season ni ramai orang cakap pasal Benzema punya longevity kan tau. Dia main daripada lama sampai sekarang dia memang perform tu. Tapi Thiago Silva pun up there daripada main kat Barcelona sampai ke Bayern. Barcelona dia menang Champions League Aku tak ingat. Aku tak pasti, mungkin reserve kot. Dia reserve maybe kan. Lepas tu kat Bayern dia menang Champions League sebelum dia pindah ke Liverpool, and sekarang ni dia tengah tolong Liverpool untuk push satu ke Champions League. Dia punya performance malam top level je. Walaupun dah tua, bukanlah tua, I mean tak ada kata pas, tak tahu aku nak cakap, tapi kira dia still one of top midfielder lah sekarang dekat Europe kan. And impress Liverpool, dia perform, Liverpool perform. Ya, aku tengok in term of individual performance lah untuk Thiago. Banyak kali dah kita discuss, dan kalau nak be spesifik lah, pas 3 game tu, pas completion dia bukan kata lebih 90%, lebih 95% each game. Lepas tu successful pass pun 90 lebih. Tu yang bagus lebih. Against
Man United, lepas tu Everton, lepas tu Villarreal kan. Semua Man United big game, Villarreal ni pun consider big game big stages. Hang boleh complete pass sampai 90%. Yang tu aku memang impress lah. Kalau hang player macam Alan ni tolak tepi tu tak apa. Masalahnya Thiago ni player yang bagi risky passes, progressive passes. And aku rasa in total Liverpool semalam dominate Villarreal. Sebab kalau hang nak tengok on individual performance macam mana team tu dominate, key player dia akan pegang at least 80 touches lah. Tapi Liverpool semalam Thiago seorang dah pegang 118 touch macam tu. Lagi banyak daripada Villarreal ke? Lagi banyak daripada Villarreal. Dan aku jarang tengok satu team ni lebih daripada seorang player touch lebih 100. Selalunya playmaker menjadi pivot dalam team yang pegang bola lama tau. Semalam Trent pun pegang bola lebih daripada 100. Aku tak tahu, memang yang ni adalah proof yang Villarreal ni main defend lah. Menunggu chance untuk counter attack lah. Yang tu lah yang aku tak suka tak, kalau team kecil masuk final. Aku tak syok lah. Kalau aku sebagai kalau kita fan apa kita suka. Team aku masuk final juga sekali dengan team kecil tu tak ada masalah kan. Aku lagi syok lah. Tapi masalahnya kalau kita sebagai neutral fan, kita tak syok lah tengok yang final hantar team macam yang attacking banyak macam City, Real Madrid, Liverpool versus Villarreal atau Villarreal confirm akan main defend final. Dia akan, lepas tu depa akan try untuk counter attack. Itu masalahnya. Tu yang tak syok. Sekarang ni kalau depa kalah kat semi final pun bagi aku big result lah untuk depa kan, untuk season ni punya konteks. Ya, sebab kalau performance Villarreal season lepas lah, untuk knockout competition ataupun Europe knockout competition, dia tak kalah lagi. Sampailah semalam baru kalah. Sebab season lepas depa run sampai menang Europa League kan. Kiranya season ni pun depa knockout Juventus, knockout Bayern Munich. Kali ni pertama kali depa kalah season ni untuk knockout round against Liverpool. Bagi aku satu performance yang boleh membanggakan lah. Untuk financially pun akan dapat reward yang tinggi. And then player-player dia pun dapat exposure. Lepas tu satu lah masalah dia, dia tak tahu nak qualify ke Europe next season ataupun tak. Nombor 8 nombor 8. So aku tengok performance Villarreal first half defensif, Liverpool keep attacking, tak dapat gol dalam first half tu, kira lucky lah untuk Liverpool. Second half tu as soon as dapat gol tu 2 minit sebelum lepas tu dapat gol kedua tu kan. Lebih kurang. Aku rasa yang tu macam kill the game lah. Kill the game. Atau aku nak cakap pasal Villarreal, dia adalah underdog dalam tournament kali ni. So kalau previous decade kita ada few underdogs lah. Contohnya macam 2011, 2010 Schalke kan. Lepas tu kita ada Ajax kan. Ajax pernah masuk semi. Lepas tu kalah dengan Tottenham Hotspur. Lepas tu Roma. Siapa lagi kali ni Villarreal. So aku nampak tim Ajax, contoh tim Ajax yang masuk final Monaco kan, masa tim Mbappe tu kan. Satu persamaan tim-tim ni kan. Depa boleh run sampai ke final, semi final. Orang nampak macam tim kecil as a whole. Tapi dalam tim depa tu actually ada orang kata hidden gems lah kan. Talent-talent yang pun nak naik. Contohnya macam Monaco, sejurus selepas depa kalah semi tu, next season tu Bernardo Silva pindah PCT. Lepas tu Bakayoko pergi Chelsea, Mendy kan, Fabinho lagi ada. Lepas tu Kylian Mbappe. Roma aku rasa tak banyak kan masa tu. Tak ada siapa, tapi Schalke masa tu 2010 2011 Neuer pindah pergi Bayern Munich. Tim apa lagi aku sebut tadi? Ajax, Roma, Villarreal. Ajax tak cerita Frankie de Jong. Frankie de Jong, betul. Van de Beek, delete lah. Specifically yang pindah selepas Champions League tu terus delete dengan de Jong kan. Untuk Villarreal aku rasa Pau Torres, dan Juma kan. So talent-talent ni kita boleh tengok sebab depa dah bawa run sampai ke semi final. So next season tak main apa-apa Europe pula. So maybe likely depa akan pindah So at least Francis Coquelin. Okay. Aku rasa Liverpool dah selangkah ke final. And tu fixture depa lebih senang daripada City. So dia akan bagi advantage juga untuk run kat dalam Premier League nanti. Klopp boleh rotate player sikit apa semua kan. Betul. Sebab depan tu deadly lah dia punya. Tak kira tukar macam mana pun. Salah Mane, Jota, lepas tu Ruiz Diaz kan. Pak tu boleh rotate, and Firmino seorang ni memang boleh. Aku rasa boleh score gol tu antara seorang easily lah. Kalau seorang tak perform, yang ni boleh score, seorang tak perform ni score. Kalau 3-3 firing mampu tu lah. Sekarang ni pun prefer kalau big game Mane main striker bukan Jota. And big game tu Diaz tu main instead of Jota. Diaz main instead of Jota. So bagi aku surprising move sebab sebelum Januari kita tak nampak move ni. Tiba-tiba Diaz masuk, Klopp macam nampak idea baru kan. Mane main striker, Diaz main kiri. So aku rasa
satu advantage lah untuk Liverpool kan, transfer Diaz tu. Okay, tu Liverpool. Next game aku nak cakap pasal Man City lah. Okay, Man City versus Real Madrid. Kali ni aku rasa mereka pernah jumpa dah berapa season ago kan dalam City dah menang 3 kali turut-turut. City dah menang 3 kali turut-turut against Real Madrid. Performance City tu aku nampak depa score awal kan. Minit berapa dah skor sebiji, betul sebelum minit 20 1-3-7 first shot on target kan. Sebelum minit 20 dah 2 biji kan. Hang expect Real Madrid untuk comeback dalam game macam tu? Aku bila hang tengok cara City main semalam lah, kan, memang totally dominate in terms of possession apa semua. Depa sepatutnya skor lebih berapa biji, tapi depa tak benar lah chances-chances tu. Depa hanya skor 4. Tapi bila hang tengok balik cara City bolos tu adalah disebabkan, macam contoh salah satunya adalah dekat belah kanan lah. Depa tempat yang depa player tak ada sekarang, iaitu Kyle Walker dengan Cancelo tak ada kan. Fernandinho jaga Vinicius Junior satu kan. InsyaAllah lah. Tengok dia turn Fernandinho satu. Fernandinho bukan lari laju pun, macam tak larat kan. Vinicius Junior, goal Vinicius Junior tu easily dia boleh dia score. And tapi aku tak expect yang game tu, aku rasa antara game yang paling best pernah aku tengok dalam lantai dalam Champions League lah. Score goal. First dua, tapi City cuba nak extend dia punya lebih daripada 2 gol lead tu, tapi Real Madrid came back. Cuma hang boleh nampak lah perbezaan antara La Liga team dengan Premier League team yang sekarang tau. Premier League team masuk, mereka nak conquer game, mereka nak pegang game. Tapi instead La Liga, tengok Villarreal main defend, si Real Madrid sekarang tengah fokus untuk counter attack. Lawan City tu memang mostly goal depa semua counter attack, crossingan, Benzema, penalti sebiji. City boleh score lebih berapa biji, tapi in the end aku rasa Real Madrid punya brilliance tu lah. Player dia punya brilliance tu, depa tahu depa boleh benam gol, and depa dapat balik 4-3. Saya tie tu masih dalam tangan depa, kecuali kalau depa main teruk macam hari tu lawan Chelsea dekat home kan. Ya, aku after game tu Pep Guardiola kata dia puas hati lah dengan player dia apa semua kan. Tapi aku jarang tengok Pep Guardiola puji player dia kat tepi padang tau. Hantar kat tepi padang tu banyak good job. Heran aku. Aku rasa ni kali tu dia puas hati lah dengan performance. Kalau dia puas hati, tapi depa still bahaya kan. Betul, still bahaya. Aku rasa dia terpaksa puas hati sebab yalah, gol yang depa concede tu sebab dia tak boleh present perfect team dia tau kan. Cancelo dengan Kyle Walker tak ada. Lepas tu John Stones sebenarnya sebelum game tu dia tak fit. Dia injured. Dia orang kata reportedly akan miss game tu. Tapi dia terpaksa main. Yang tengok dia main pun sat lah 30 minit lepas tu dia kena keluar kan. Cuma advantage untuk City adalah dia dapat gol awal daripada Kevin De Bruyne kan. Cross cantik pada Mahrez minit pertama gol. Lepas tu sebelum minit ke-20 pun dapat gol kedua. Kan aku rasa unlucky untuk Alaba, terlepas gol tu Gabriel Jesus berjaya skor. 20 minit tu memang City pegang bola. Lepas tu aku rasa ada sekali tu depa counter attack, Foden miss. Foden miss orang kata low driven shot ke far post tu. Aku rasa kalau 3 gol tu 3 gol sebelum minit ke-30 memang totally done lah. Real Madrid totally gone. Start daripada Foden miss gol tu, barulah Real Madrid boleh pegang bola tau. Aku rasa dalam minit ke-25 sampai ke minit 35 macam tu, dalam Real Madrid pegang bola yang dalam masa singkat tu berjaya dapat 1 gol daripada Benzema, which is aku rasa Benzema sekarang ni kita setiap kali Champions League kita ulas daripada round 16, lepas tu quarter final, kali ni semi final, every single stage kita sebut tu kan, ada je reason dia tunjuk yang dia ni adalah calon Ballon d'Or kan. True. So aku rasa dalam tangan dah La Liga and Champions League ni semi final cukup lah. Aku rasa the only reason yang membuatkan decision Ballon d'Or tak dapat kat dia, Liverpool menang quadruple kan, salah tapau semua. Itu akan swing decision sikit kot. Kalau Liverpool menang quadruple lah, rasa salah dapat. Tapi kalau aku rasa tak Big Shot lagi Mane lagi tu lah. Mane lagi sebab in terms of piala yang menang lah. Mane yang menang dengan Senegal kan, apa semua. So aku rasa Mane kira big shot juga untuk Ballon d'Or. Kalau lebih banyak orang salah lah, walaupun salah top scorer Premier League sekarang. Ya, cakap pasal in term of top scorer ataupun gol yang dia score, Salah no doubt lah daripada season start, let's say bulan 8 macam tu sampai ke Januari, sampai ke Disember lah, memang Salah on top of the world. Tapi Piala Afrika sekarang dia macam slow sikit kan. Lama tak score, bukan aku nak cakap dia tak bagus. Tapi Benzema dengan Lewandowski ahead of dia. Kalau nak cakap in term of total goal, tak silap aku Benzema kan score 2 gol kan. 1 gol Panenka against against Man City.
Gol tu gol ke 40 dah season ni. 41 kan? 40 ke 41. Ada 2 je striker ataupun mana-mana player dalam top 5 league ni yang ada reach 40 gol. Bukan total goal contribution lah, bukan goal plus assist, goals. So Lewandowski and Benzema. Aku rasa based on that alone, memang Benzema tinggal jauh kot. Salah betul tak? Betul. In terms of goal scoring kan. In terms of goal fact scoring, dalam Champions League pun dia top scorer kan sekarang. Top 14 scorer. biji kan. All time tak silap aku 17 top dia dalam top 5 17, 16, 15 Cristiano Ronaldo 1, 2, 3. Memang absolute bonkers. Nombor 4 betul Messi, betul Lewandowski, betul baru Benzema. Aku dan Benzema ada lagi semi-final league betul kan. Kalau dapat masuk final lah. And aku rasa kalau dia dapat beat top scorer tu, in fact top scorer tu aku rasa dia boleh dapat Champions Ballon d'Or. Yalah kan dia baru perform against City walaupun dia pun main defense tapi dia berjaya score gol kan. Kat timeline penuh rekod Benzema buat. Ni aku nampak rekod dia sekarang ni dia antara top 5 gol scorer Real Madrid ke? Di belakang Raul ke macam mana lah, tak silap aku. Nombor 1 kuasa Ronaldo, kedua Di Stefano kot. Lepas tu 3 Raul, keempat dia nombor 4, nombor 5 macam tu. So kat Real Madrid dia rekod dah. Lepas tu dia rekod dalam Champions League pun kan. Ada rekod goal scoring lagi. So memang aku rasa about time kot kan. Dia menang 1 trofi Ballon d'Or lah. Aku rasa time ni still not over. And the reason Real Madrid senang concede game semalam aku rasa sebab mereka tak ada centre back lah. Mereka tak ada centre back. Alaba teruk lah sebenarnya. Alaba pun sebenarnya dia tak fit game tu. Dia injured tau game sebelum tu against Osasuna kan kita fail lah. Dia injured hamstring. Tapi sebab hantar Real Madrid centre back ada 2 yang power. Betul. Militao dengan Alaba. Lepas tu Nacho dia macam rock holding lah. Dia boleh cover semua tempat. Ancelotti gamble je. Gamble je bagi main Alaba tu. Lagi dia terpaksa keluar agak sebab injured. Lepas tu Nacho masuk. Nacho masuk tu kan straight away concede goal. Yang Fernandinho assist tu lah. And aku rasa brilliant daripada Fernandinho dia assist. Tapi itulah macam ulah tadi. Dia bukan saja assist, dia buat satu mistake ke sebab dia slow kan. So kita tahu based on that performance slow Real Madrid tak cukup centre back. So apa pendapat pasal centre back yang dia pesan Rudiger? Confirm lah itu. Aku rasa macam confirm lah. Personal term confirm lah. Tapi personal term adalah free kan. Personal term gaji. Yalah personal term. Sebab dia tak agree dengan Chelsea. So aku rasa upgrade aku rasa. Upgrade kan. Dia ni one of the best centre back lah. One of the best lah. Dia tengok cara dia main. Bila sistem tu suit dia, aku rasa Rudiger one of the top lah. Sebab macam tukar setup dia, tengok Rudiger dia akan step up banyak sikit. Akan main masuk dalam attacking. Tapi under Ancelotti kita tak banyak tengok centre back buat macam tu. So kita kena tengok in context macam mana Rudiger. Tapi kalau tengok ikut caliber lah, Militao, Alaba, Nacho, aku rasa Rudiger top pergi antara dua tu. Mungkin dia akan partner Alaba dengan Rudiger kot. Militao reserve dulu kan. Tapi aku tak peduli lah macam mana. Kalau fair Real Madrid mesti dia kata kat kisah dapat free kot. Talent macam Rudiger gila dapat free. Season lepas pun dia dapat Alaba free. So jual Ramos yang orang kata penghujung career selalu injured. Betul Varane PMU dapat 40 juta. Betul dapat 2 world class centre back free. Okey sangat Okey sangat Okey, so kita dah ulas dua-dua game. A little bit of prediction lah. First leg Liverpool menang 2-0 against Villarreal. Man City menang 4-3 against Real Madrid. So apa prediction siapa yang akan masuk ke final? Aku rasa masa main kat Villarreal nanti Villarreal akan start attacking dah leading 2-0, takkan mereka nak main defending lagi untuk. So dia macam go big or go home macam tu lah. Tapi disebabkan mereka main macam tu, Liverpool akan ada banyak peluang lagi untuk attack. And attacking Liverpool banyak lagi little daripada Villarreal lah. So tapi kalau Unai Emery boleh buat magic, aku rasa no problem lah. Tapi still bagi aku 90% Liverpool dah layak lah. Tapi yang game satu lagi tu City dengan Real Madrid, aku rasa tu open gila game tu. Walaupun satu beza satu gol je, tapi aku rasa sangat-sangat open lah. Kalau Real Madrid on top form, dia probably beat Man City Aku Villarreal against Liverpool, aku rasa Liverpool memang masuk. Sebab based on fact yang aku cakap tadi, Villarreal tak boleh skor lebih daripada 2 gol.
So based on that alone aku rasa Liverpool akan go through. So Madrid against City aku rasa tie to open. Tie to open walaupun City skor banyak tapi Madrid skor sampai 3 basically macam 1-0 lah kan. Sebab tak ada away tu. Basically macam 1-0 lah. Real Madrid ni macam kita tahu player dia pun cakap kan depa macam mana depa main against PSG, macam mana depa main against Chelsea. Depa ni fight for comeback ada dalam DNA Real Madrid. So game ni still open, kita tengok apa yang Real Madrid boleh buat. Tapi untuk team City berapa kali dah kita nampak dalam Premier League kan, dia lawan Liverpool ke kan, team yang one of the best in the world, kalau not in Premier League, against Chelsea ke, home ground ke, away ground ke, dia boleh totally dominate game. True. So based on that alone aku rasa City ada extra edge lah kan, ada extra edge sampai main kat Bernabeu pun dia boleh control game. True. And aku predict Liverpool against City lah final. So 2 turn untuk teruk lah final English ni. English kan. Macam hari tu kita tengok game yang untuk decider Premier League end up satu sama. So finally kali ni aku rasa lah boleh nampak satu team tu yang menang kan. So okay. Alright guys, setakat ni sajalah review untuk minggu ni. Ni video terakhir kita sebelum raya. Oh, selamat hari raya guys. Okay, selamat hari raya guys. Aku rasa Premier League minggu ni mungkin tak sempat buat review kot. Hang balik kampung. Zid pun balik kampung dah. So guys, selamat hari raya. Terima kasih support Jugarola TV sepanjang tahun ni. Okay, so EPL tahun ni yang patut pasal layan je lah, tengok kat TV. Mungkin Champions League minggu depan kot, second leg baru kami boleh start review balik. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care. Bye.